juta, satu je pembeli. Hai, salam. Datang ni nak tengok rumah ke? Jom. Okey, tadi kan korang masuk daripada pintu utama ni. Bila korang buka je pintu tu, kita ada pintu left dan ada pintu right. Jom, Mary tunjuk unit sebelah kanan dulu. Sekarang kita berada di tingkat 13. Korang nak tengok view tak? Jom. Unit ni, dia dual key tau. So, dia macam 2-in-1 lah. Tadi kan Nelly bagi tahu, unit ni ada dual key. So, setiap unit ada tandas dia sendiri. Kita tengok belah kiri pula.